sejahtera. Okey, sekarang ni saya dah tiba di Pulau Pontian. Pulau Pontian kecil. Okey, saya nak tunjukkan di sini kat mana kedai makan yang best lah. Okey. Tengok air yang memang jenis eh. Dan macam Maldives lah juga. Negeranya Maldives Malaysia lah ni kan. Ni di jeti. Jeti Pulau Pontian kecil. Dekat Long Beach. Tu kalau anda sampai kat sini. Dekat Tasik. Dekat Pulau Pontian ni. Dekat jeti ni. Sebelum turun bot ni dah nampak dah. Dia punya jenisnya tu. Ikan-ikan lari-lari kan. Lari-lari juga, benang-benang kan. Okey, sekarang saya dalam perjalanan untuk ke kedai servis snorkeling yang saya akan beritahu nanti. Yang boleh kata baik jugalah kat sini. Okey, inilah suasana di depan kedai yang saya cakap best tu. Okey, di Long Beach. So, jom layan snorkeling dulu. Apa punya orang? Siapa punya orang? Apa punya? Apa punya? Dah sampai bawa yang kapan tu snorkeling. Jom kita pergi dulu. Ke belakang. Terlupa nak tanya apa tu Potek, apa nama tempat ni. Memang cantik lah tempat ni, cantik. Lepas tu ikan pun banyak. Selalunya kalau kita pergi tengah sikit baru tu boleh tengok ikan kan. So yang ni tak payah, tepi pun dah banyak ikan. Nampak ni ikan kan. So lupalah nak tanya Potek. Nanti nak tanya dia lah eh. Apa nama tempat ni. Lagi satu tip, kalau nak bagi makan ikan kat sini, belilah siap-siap roti tu sebelum datang ke Pulau Pontian ni. Sebab kat sini biasalah roti dia mahal sikit. Tengok ni. Thank you.
berani. Kat situ ada satu tali air. Kalau mandi memang fuju. So macam air, air terjun lah, macam air terjun. Sejuk, sejuk sangat. Ni lah. Mandi sini memang best. Dia try lah nanti. Tapi jangan terjun pula dalam tu. Kan kena marah. Siapa yang nak datang Pulau Perhentian ni, kalau tak tahu nak ambil package snorkeling, boleh try servis snorkeling Kuat Teh. Nampak? Kita baru pergi, baru lepas pergi snorkeling daripada cafe ni. Dia buat package snorkeling jugalah. Bukan package snorkeling, dia buat servis untuk kita pergi snorkeling lah. Kita boleh pilih sama ada nak long trip ataupun short trip. Long trip harga RM50. Kalau short trip RM40. Apa beza dia ni? Kalau long trip banyaklah checkpoint yang anda boleh pergi. Ada turtle point, shark point. Banyaklah nanti dia orang bawalah. Okey. Yang short trip pula, short jelah, sikit jelah. So alang-alang tambah je lah RM10 lagi, RM50 pergi long trip snorkeling berpuas. Ni tokek dia ni, Port Teh, Port Teh. Datang sini cari nama Port Teh lah. Cari dia, dia boleh bawa orang nanti. Eh Port Teh, cakap sikit Port Teh. Hello. Okay, selain daripada snorkeling, kalau anda datang sini boleh pergi ni lah, Danila Cafe ni. Okay, Danila Cafe ni view cantik, makanan sedap. So boleh datang ke sini. Kita tengok, kita tengok dia punya menu. Okay, ni view depan Danila Cafe di Long Beach, Pulau Perhentian Long Beach. Boleh datang sini lah, geng, kalau nak makan-makan. Makanan insya-Allah sedap. Ada satu favorite saya nanti, sotong calamari, saya tunjuk. Okay. Ni mana tom yam? Tom yam papri. Udang goreng kunyit. Udang goreng kunyit, sayur. Boleh datang ke sini Danila Cafe. Dah lepas penat-penat snorkeling, kita makan sini. Okay, ini yang saya cakap tadi, favorite sotong calamari daripada Danila Cafe. Zoom. Tak.